然后接下来最后一个和索阿兰，和索阿兰杨的阿秀达兰 novel 伊尼耶拉什么啊克达巴汉达兰menghadapi kesusahan hidup. Cihau. Contohnya, Makia. Makia 就是那个 Zaha 的妈妈啊。Makia tabah menghadapi kesusahan hidup.Selepas suaminya meninggal dunia. Okay, so 你们容易记吗？我觉得很容易记，对不对？你每一天去把记一个，像今天你记巴索阿兰啦，明天你记尼莱啦，后天你记本阿加兰啦，啊。所、so, 以这些来来去去就是这些问题了，我跟你讲啊，考试你会发现到背起来这个十分，你懂吗？在你考试里面占据了十分，十分不要忘，不要浪费掉它。只要写三个吧，通常都叫你写三个的，三个语气已经足够给你拿满分了。Ok, dah siap soalan dua. Kalau siap, kita mau tengok soalan yang ketiga. Ok, soalan ketiga adalah 讲关于什么啊？这会跟我们平时他出的类型会比较另外一点的，是关于 Lata Masyarakat， 就是在讲整个 novel 的那个社会是这样的。所以讲 Lata Masyarakat merupakan gambaran tentang kehidupan masyarakat dalam sebuah cerita， 对不对？它描述了整个社会的状况。所以讲berdasarkan novel yang anda telah kaji, jelaskan tiga latar masyarakat yang terdapat dalam novel tersebut. Noho, beri satu contoh bagi setiap latar masyarakat. So, 这边这个我是很怕会出这种 latar masyarakat 啦，因为比较冷一点的题目，所以我们一定要这个也是要多加注意一下哈。latar masyarakat， 来一样的，写berdasarkan。Novel meniti impian karya Osman Ayub terdapat semua beberapa latar masyarakat dipaparkan dalam novel.Ini jihau di antaranya ialah masyarakat yang semua ni, masyarakat kampung yang hidup miskin, tu betul sangat sahaja, sangat kiam mah. So, ini tema ini adalah untuk menggambarkan tentang masyarakat, cerita ini tentang masyarakat dalam cerita ini adalah bagaimana. Okay, ialah masyarakat yang bukan masyarakat yang masyarakat kampung yang hidup miskin. Ah, 这个是我的拉达马小盖。Contohnya, 你就可以写了，很像 Zaha 啦 ，Zaha 也是在这个马小盖里面吗？所以你可以 Zaha 是一个 contoh 来的。Zaha tidak dapat menyambung pelajarannya di sekolah.什么 ？Sekolah swasta， 对不对？他进不到 Form 6嘛，还要进大私人学校，又进不到。Kerana emaknya tidak 什么 ？tidak mampu， 没有这个能力供他去读书啦。Membiayai belanja
Persekolahannya.或是写我们比较 cost 不是过来汉样也是可以啦。如果你认为 belanja会比较难记，写 cost。或是 tidak mampu membayar，你 yuran 也是可以，那个学费叫 yuran 啊 yuran 不是过来汉样。OK， 然后接下来你可以写 seterusnya。 Seterusnya, 你直接写 seterusnya masyarakat yang suka memandang rendah, 就像那个 Suhaili 一样, yang suka memandang rendah terhadap orang lain. Okay. Contohnya. Suhaili, kan aku cakap, Suhaili mengatakan bahawa IKM tidak akan menjanjikan masa depan baik untuk Zahar. Okay. 然后Suhaili 这个会比较长一点啊。Suhaili 认为 menganggap，sorry spell 错了 ，menganggap bahawa IKM hanya melahirkan pelatih yang gagal。这是囧多啊，它跟我们上面的那个囧多是一样的啊。那是我给你们的 ，masyarakat yang menghina， 这 under 那个 kesabaran 那个你来的，这个 zahar bersabar 呢，dengan 这个 penghinaan 这个 Suhaili。哎，这是社会，所以社会的话，你是给这些啊囧多 peristiwa 这些人呢，因为这些人代表这个社会嘛。然后最后呢，lata masyarakat yang terakhir， lata masyarakat yang terakhir ialah so masyarakat pemurah masyarakat yang pemurah， 句号，contohnya。Contohnya ni kaya yong hui laka Pak Yusof. Ha si ike hen kankai de ren. Pemurah si jau kankai ha. Jusuf ta kaya ha 5000 kuai. Chi kai na ha de ziji de dengkyo. So ni mei fasin dao. Lai lai cu cu to si yang de. Ha de contoh. Pak Yusof. Pak Yusof. Menyumbang. Kan. Wang. Jumlah. RM. 5000 kuai kepada Zaha untuk membuka bengkelnya. Bengkel apa? Bengkel perabotnya sendiri. NYA sendiri.所以我这边的这个那个Baba Masyarakat OK Masyarakat Kampung yang miskin， 我还是不要了，因为我不要画这个东西给你们，因为下一次哦，我会，如果你们有 print 出来这个练习更好，让你们自己抄的更好，没有的话我下次我会 print 这个这一份这些练习给你们。
这已经有这个答案了，因为我写上去这边是好处是，改次我们回到补习中心的时候，我会 bring 这一些这个 nota 给你们啊，这个练习跟这个他的答案给你们。可是你们现在要抄，你们要读一下。我们还不知道我们几时会回去补习中心吗？啊 ，before 我忘记哦，凯迪那姐姐交代我，她差点忘记，她是说在那个 AM 啊 ，Alma Mater 那个补习中心啊，她讲本来是想叫你们星期三回去拿 nota 是不是？他说啊、这个星期三没有办法给你们拿 nota， 然后他会在星期四在啊，李、姐姐会是在星期四跟你们告诉你们几时才可以去拿啦。OK， 所以你们等他的通知啊，在星期四，说星期三不用去拿 nota 先啦。啊，看来他这样子交代我，告诉你们，通知你们一下。For 那个啊、那个。疫苗的阿卡普蒂的哈，我会在，我看一下，因为我现在我的人在马六甲，在我在 hometown 哈，我看，因为现在可以跨州嘛，我现在我看我回去，下个星期我回去，然后我在我在也是在这个星期里面再通知你们呐、啊，哎，这个疫苗的补习中心的，嗯，看你们可以叫你们父母啊，几时可以过去那边拿那个联系。哎，那个诺大那些啦，哎，我再通知你们。哎，我需要时间去 bring 这些东西出来给你们了 ，bring 是很花很长时间的。可以 burn down 啥干？我这边 HR 出来了。OK， 来，我们看最后一题啦，还有点时间。给 burn down 啥干？十万多费安达不啊？该集接纳上第一个 body steve 问哪里 ？Yes， 这个也是其中一个。你觉得很有趣的一些事情，还有你 jelas 干？Body Steve yang menarik. OK， 来我们看。OK， 一样的，这边照写啦哈，这个这支这些。OK， 我看我 copy and paste 可以吗 ？Copy 应该是可以。啊、我就不用写了啊。Dara ba ba ba， Perry Stewart yang menarik lah dalam novel ini. Okay. Di antaranya ialah Perry Stewart。这个如果你没有读那个 novel 啊，你就要靠我们这边的答案了啦。Peristiwa Zaha memberitahu memberitahu 什么 Suhaili bahawa dia akan melanjutkan pelajaran。The IKM， 其实这个题目很广啊，因为 Boris Yeltsin 们哪里啊？是看你自己嘛。你觉得你读了这个 novel， 你觉得这个整个故事哪一个 part 觉得很有趣的，你写上去也是对的。哎，这是我，如果你没有的话，你没有读的话，我就给你们了。来，众多，哎，就是众多这个 Boris Yeltsin 然后我们被打入书海里，然后的阿甘们呢就把它讲的 IKM， 然后然后你可以写苏海里这个句，这个你要给众多哈。苏海里讲呢 ，memandang rendah akan kejayaan Zaha。OK， 就叫 bagi 很长下苏海里啊。然后你可以写会上面呢 ，I can tidak menjanjikan masa。Depan yang baik untuk Zaha， 然后用回这边。Suhaili menganggap bahawa IKM akan melahirkan pelatih yang gagal， 用回这个，所以我不用抄了，不要再写了。这个是第一个 peristiwa 啦。然后你还可以再加一句，
了解的。为什么你觉得这个故事很有趣呢？因为你觉得这个 peristiwa ini 什么呢？membuat saya berasa sedih dan terhina. Soalnya uru ah. Okay, 然后接下来什么？是哪一度？Peristiwa yang menarik ialah ya 什么？然后那个鼠海力这个 Zaha 聚焦这个鼠海力嘛？Peristiwa Zaha menolak menolak tawaran Suhaili yang mahu membantunya mendapatkan pekerjaan tetap di kilang perabot. 如果你忘记那个名字啊，不用管，没有关系，你写 Kilang Perabot 就好了。如果你记得的话更好啦。Usaha Bersatu， 这是 Kilang Perabot 的这个名字。OK， 然后你再继续写你写 Peristiwa ini menggambarkan。perwatakan Zaha yang berpendirian tegas. So, 还有自己的主见。他不容易受到这个人家的这个诱惑啊。这些还有自己的主见。他想要做什么？他的主见是想要去开一间这个 Bengkel Perabot 吗？所以他那可能去跟人家打工嘛，还是自己要做老板嘛。Okay, 然后 last one, peristiwa yang menarik ialah 什么？他是 peristiwa ini 啊，他自己开工厂，ialah Peristiwa Zaha membuka bengkel perabot di tanah milik ibunya selepas tamat semua tamat ada pengajian ada training pengajiannya di IKM. OK， 然后你可以多加，你要解释啦，为什么你觉得这个 Peristiwa 很好？然后因为这个 Peristiwa ini amat menggembirakan pembaca 读者，所以它让你觉得很开心啦。所以你觉得很有趣了，因为你看到这个Zaha成功吗？碰吧去了，不是碰啊。这个你们也是要去记一下 Peristiwa yang menarik。我看一下第五啊，你看拉达登板，你看到没有？他出拉达登板，你不要以为他没有出哦，拉达登板，我看我讲很少会出的吗？他真的会出啊，拉达登板，所以这个我们也是要去看一看拉达登板，在什么地方发生这些故事？
你有没有发现到？看我们现在写的这个 Jondo 来来去去，是不是它的 Jondo Perceiver 是很像的？它的给的 Jondo 来来去去用回同样的，所以觉得 Novel 会难吗？不难，就是记几个下来就对了的啦。通用的，你看它的那个 Jondo Perceiver。啊，说十分里面少哪个七八分啊？啊，满分可是更好的。OK， 没问题的，这个题目。OK， 然后现在第五题跟第六题哦，这我们啊、我会在下一次咱们再继续啦。然后我会写上去先，然后我们直接讨论它的答案啊，你们可以再吵一吵啦。OK， 可以吗？所以 Novel 就是靠你们去背的了啦，马来文唯一一个地方要背的就是 Novel 了啦，还有啥那些 No 啊，板顿啊、普西啊、Chopin 这些。OK， 写好了吗？小同学，我们就啊，你可以先下课先，记得哈，星期三 Alma Mater 的补习中心的学生不用去拿哦，打先啊。说、so, 写完了的话，你们可以下课了。还没写完的，你上面的 miss 掉的还没有抄到，你可以告诉我，再拉上去给你们看。也写完了，你可以下课了。还有什么 part 那些还没有退出的同学，还有什么 part 还没有写到的吗？慢慢老师都学完了，拜拜拜拜。俊涛、迪伦啊，迪伦、佩佩还有郑楠 ，OK， 拜拜。